c'est moi, c'est Karam. Quel restaurant d'Aharu? Pourquoi beaucoup les épis, c'est Karam? Fille les récipes dans le sac. Diga chef, yang hebat. Mereka pasukan yang hebat. Mereka akan membuat banyak makanan yang lezat. Wah-wah, tea, nom cafe. Oh, apa yang mereka perlukan adalah bahan-bahan. Nom, dan nino, nom. Memerlukan bantuan. Masak curang dan sentiasa basuh.